我那天没带。就是那个，那不带。赶紧出来摸来，干嘛嘞？mau bagi contoh nak ada lagi pasti anu mari mari konsen apa karena benda Thank you.
Jika kau bertemu aku begini. Ambura cong. Tau sapung kampung ni cong, dia beni tutul ni cong. Dengan nyanyi kampung ni. Lebadi. Ram. Kalau. Rokok di. Kalong. Rokok kan ada. Lima. Biar rokok ni bos single dong. Mas. Mas put. Potong dah. Adi di sana jurusan terbang, jurusan mau terbang. Cuba dah kita marah. Sudah kemarin, kamu tak neng dari dia. Kita marah, dan di cuma kata. Ramai yang jual video. Wah, ada rek. Si. Hi. Sidit. Potong dan potong mendang sama.